Bersama kita menjayakan Hari Kebangsaan ke-39 tahun Negara Brunei Darussalam bertemakan menjayakan wawasan negara demi menunjukkan semangat patriotisme yang tinggi dan terus mempertahankan falsafah negara Melayu Islam Beraja. Selamat meraihkan sambutan Hari Kebangsaan ke-39 Negara Brunei Darussalam daripada pengurusan dan kaki tangan Hua Ho Department Store dan Hua Ho Agricultural Farm. Kita bersatu setia kepada Raja dan Negara dalam memastikan wawasan Brunei 2035 tercapai dan berjaya. Selamat menyambut Hari Kebangsaan ke-39 dengan ingatan tulus ikhlas daripada pengerusi dan ahli-ahli lembaga pengarah, pengerusi dan ahli-ahli penasihat syariah, pengarah urusan, pegawai dan kaki tangan BIBD serta anak-anak syarikat BIBD. Bersepadu memperkasa mandiri bangsa demi menjayakan wawasan negara. Selamat menyambut Hari Kebangsaan ke-39 daripada ahli-ahli lembaga pengarah, pihak pengurusan dan kaki tangan syarikat Total Energies EP Brunei BV. Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam mencapai usia ke-39 tahun. Setiap lapisan rakyat bersyukur dan gembira menikmati berbagai kemajuan, antaranya perumahan negara dan jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin. Semoga negara kita maju jaya. Selamat meraihkan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-39 tahun daripada pengurusan dan kaki tangan Ewon Brunei. 39 tahun Negara Brunei Darussalam mengecapi kemerdekaan. Usaha yang berterusan dalam membangun negara adalah menjadi tanggungjawab bersama dalam upaya mencapai matlamat wawasan negara 2035. Selamat menyambut Hari Kebangsaan kali ke-39 daripada pihak pengurusan, pegawai dan kaki tangan Butra Heidelberg Simon, Sendirian Berhak.